Ya? Okay. Dalam pengendalian Perolehan harta Terutama di luar negara hmm. Oleh agensi kerajaan Itu ada satu prosedur Yang telah ditetapkan okay. Dan sebahagian daripada juga Termaktub di dalam Akta Mara okay. Di mana dalam kes yang sebegini Mara tidak boleh membuat keputusan Di peringkat majlis mara, mara sahaja. Mm -hmm. Jadi dalam dalam isu berkaitan dengan Dudley House ini mm -hmm. untuk makluman sebenarnya dia melalui satu proses yang cukup lama. Mm -hmm. uh, niat membeli itu dirundingkan pada tahun 2012. Mm -hmm. Ya. Yeah? Okay. Kemudian selepas itu satu siri due diligence mm -hmm. uh, telah dilaksanakan okay. oleh uh, pihak uh, Mara Inc mm -hmm. ya yeah? yang okay. melibatkan firma-firma antarabangsa. Okay. Misalnya Uh, due diligence dari segi valuation hmm. dibuat oleh Rain and Horn International. Okay. Due diligence dari segi financial, financial due diligence dibuat oleh uh, Deloitte and Tushaycotch. Mm -hmm. Saya pun tak reti nak sebut. Okay. Kata orang putih eh. Ya? <laughs> Kata Kelantan senang lagi sebut. <laughs> due diligence dari segi uh, technical, technical due diligence mm -hmm. dibuat oleh HSB Consulting Private Limited dan Napier and Blakely. Mm -hmm. yeah. Due diligence dari segi legal. Legal due diligence oleh Mrs. Abdul Malik and Lawrence Tan. Mm -hmm. So, due diligence dibuat. Valuation property dibuat. Mm -hmm. Kemudian, setelah mereka merasakan mm. mereka merasakan ada Munasabah. baik dan munasabahnya untuk membeli, mm. mereka terpaksa submit dulu kepada jawatankuasa Pelaburan Mara. Okay. Daripada Uh, lembaga Mara Inc. Mm -hmm. yeah. Selepas tahap yang kedua ketiga tadi, baru dibawa kepada Majlis Mara. Okay. Yeah. Di Majlis Mara telah dibawa pada uh, bulan November di peringkat Board of Directors uh, Mara Inc. Mm -hmm. Pada tarikh uh, 21 Februari 2013 mm -hmm. kepada Mara dan Mara tidak boleh Buat keputusan muktamad Lulus, sokong, kena angkat kepada kementerian yang menjaga mara hmm. Di bawah Datuk Seri Syafiq Abdal, kementerian KKRW okay. uh, Dan pada 11 hari bulan 3 hmm. Dia diluluskan di peringkat kementerian Kemudian diangkat kepada kementerian keuangan hmm. uh, Yang kebetulan juga adalah yang makbubat Perdana Menteri okay. uh, Dan saya katakan hari itu Uh, kelulusan diberikan oleh ECI. Sekarang saya nak terangkan apa sebenarnya terjadi. Okay. Berbeza dengan orang cuba gambarkan mm. PM luluskan. Yeah. Realiti sebenarnya ialah bila pergi kepada Treasury dalam kes uh, permohonan untuk membeli ini... Mm -hmm. permohonan itu telah tidak diluluskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mm. melalui surat pada bertarikh 10 hari bulan Mei. Surat tarikh 10 hari bulan Mei 2013. Dengan jelas menyebut berhubung dengan cadangan untuk membeli tanah di London dan Melbourne mm -hmm. berhubung dengan permohonan di atas adalah dimaklumkan bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri stroke Menteri Kewangan tidak bersetuju mara mm -hmm. membeli bangunan tersebut. Mm -hmm. Jadi ini di di peringkat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga selaku Menteri Kewangan. Okay. Asal tidak diluluskan. Mm -hmm. Mungkin saya tak pasti apa sebab tidak diluluskan mungkin kerana terlalu besar okay. uh, yang menyebabkan 3-4 properti yang berjumlah lebih daripada 300 juta mm -hmm. mungkin duit Mara itu saya tak tak berapa pasti tapi tidak diluluskan okay. kemudian kemen kementerian uh, Mara dan kementerian lembaga wilayah uh, kementerian KKLW pada masa itu mm -hmm. merayu membawa kepada Economic Council mm -hmm. kerana banyak isu-isu ekonomi berkait di situ okay. uh, dan juga Mara mengesyorkan untuk menggunakan wang secara pinjaman mm -hmm. daripada Abu Dhabi Bank dan juga daripada Westpac Bank ya. Okay. Yeah. Uh, dan cuma dipohon MARA mungkin 30% sahaja. Mm -hmm. uh, dan uh, dikatakan pihak bank telah melihat valuation, viability, mm -hmm. daya maju dan sebagainya. Mm -hmm. Dikatakan benda tu boleh di-finance. Okay. Tak perlu MARA keluarkan duit MARA. Mm -hmm. Maka benda tu dibincang di peringkat yang lebih appropriate iaitu Economic Council. Mm. Dalam Economic Council itu di situ ada semua menteri-menteri ekonomi, menteri MITI, um, ke Kementerian Kewangan ke, sendiri, ketua-ketua perbandaran, governor bank negara dan sebagainya. Jadi Kementerian Luar Bandar melalui KSU-nya, membuat presentation okay. dalam Economic Council, dibincang lagi sekali di situ, mm -hmm. kemudian diluluskan di peringkat Economic Council, seperti mana yang saya umum dalam press conference baru-baru ini. Jadi, tidak okay. berbangkit soal Perdana Menteri buat keputusan peringkat dia. Okay. Dia bawa kepada jawatan kuasa yang lebih appropriate, dibincang dengan lebih mendalam, kemudian um, dirationalize-kan, mm -hmm. iaitu kena pinjam, tak boleh pakai duit mara 1%, ok. Dan ini hendaklah menjadi satu kaedah bagi membolehkan MARA menjana pendapatan sendiri supaya hmm. tidak terlalu bergantung pada kerajaan untuk membantu beasiswa dan sebagainya. Hmm. Dan juga untuk membina aset kerana waktu itu harga pasaran properti agak rendah okay. dan sebagainya dan diset kriteria IRR-nya mesti kurang-kurang 15%. Hmm. Uh, yieldnya mesti antara 5 ke 6% lebih kurang gitulah angka-angkanya dia diberikan kriteria-kriteria oleh apa tu apa tu oleh oleh economic council. Jadi barulah diluluskan di peringkat itu. Barulah proses pembelian itu dilaksanakan. Ertinya due diligence dibuat Penilaian dibuat. Segala prosedur-prosedur yang wajib diikuti itu telah diikuti. Okay. Sampai ke peringkat yang di luar kelaziman. Artinya okay. sampai pergi kepada Economic Council dan diluluskan. Okay. Okay. So, jadi dari segi kita marah, bila keluar cerita yang di luar pengetahuan kita. Kita beli 22 juta, katanya uh, harga sebenar dah RM17 juta. Kita pun tak tahu daripada mana datangnya angka itu. Jadi uh, saya terpaksa menyemak segala apa ni harga yang ditawarkan uh, pada waktu itu sudah 22 juta maka kita terpaksa menyerahkan kepada valuer antarabangsa yeah. dan value antarabangsa bernilainya 26 juta. Uh -huh. Jadi dinegosiat berdasarkan pada harga antarabangsa 26 okay. juta harga yang ditawarkan 22 uh -huh. juta. Yeah. Tak ada dalam knowledge kita sebab tu dia orang ada seorang khabar misreported dia kata kita beli dengan tak tahu harga tawaran tak tahu harga pasaran okay. kita tidak tahu daripada mana datanya angka 17 ini mm. yang keluar dalam satu kenyataan di mahkamah di di so, yeah. Australia yeah. tapi dari segi kita marah, harga ditawarkan 22 juta okay. kita bawa kepada penilaian value propertinya sekitar 26 juta mm -hmm. kemudian kita buat kajian Waktu itu yieldnya dari segi internal rate of return melebihi 15%. Hmm. Dari segi yield melebihi ataupun sekitar 6%. Maka dia memenuhi kriteria-kriteria investment okay. yang diputuskan oleh Mara. Barulah pembelian itu diteruskan. Okay.